Para pendeta, pastor, dan saudara-saudari yang dikasihi di dalam Tuhan, Shalom. Dalam nama Tuhan Yesus Kristus, kita memulakan perbaktian pada hari ini. Jemaat Tuhan, mari kita masuk dalam seruang ibadah. Siapkan diri kita di hadirat Tuhan. Doa, senyap dan membuat pengakuan dosa. Tetapi aku akan menyanyi tentang kekuasaan-Mu. Ya, aku akan menyanyi setiap pagi dengan nyaring tentang kasih-Mu. Kerana Engkau pelindungku dan penolongku pada waktu kesusahan. Untuk-Mu, ya Allah, kekuatanku, aku akan menyanyikan puji-pujian. Kerana Allah pelindungku, Allah yang mengasihiku. Mari kita sama-sama berdiri. Kita menaikkan pujian kepada Tuhan dengan menyanyikan lagu Jangan Lelah. Jemaat Tuhan tetap berdiri. Mari kita berdoa. Tuhan yang berkuasa dan bertakhta di atas surga, terima kasih Tuhan kerana Engkau adalah pelindung dan pemberi kekuatan kepada kami. Kami berdoa agar penyertaan-Mu dalam sesi kebaktian di pagi ini dari permulaan pertengahan sampai ke penghujung kebaktian, agar semuanya berjalan dengan lancar. Kami juga mohon Tuhan berkati hamba-Mu dan urapinya dengan hikmat-Mu, agar firman Tuhan yang disampaikan dapat memenuhi hati kami, dan Roh Kudus mengingatkan kami untuk berkelakuan mengikut kehendak-Mu. Dalam nama Yesus Juru Selamat kami berdoa dan mengucapkan syukur. Amin.
Jemaat Tuhan, kita tetap berdiri. Mari kita sama-sama berdoa dengan melafazkan doa Bapa kami. Bapa kami yang di surga, dikuduskanlah namamu. Datanglah kerajaanmu. Jadilah kehendakmu di bumi seperti di surga. Berikanlah kami pada hari ini makanan kami yang secukupnya, dan ampunilah kami akan kesalahan kami seperti kami juga mengampuni orang yang bersalah kepada kami. Dan janganlah membawa kami ke dalam percobaan, tetapi lepaskanlah kami daripada yang jahat. Kerana Engkaulah yang mempunyai kerajaan yang dan kuasa dan kemuliaan sampai selama-lamanya. Amin. Jemaat Tuhan, sila duduk semua. Teks khotbah pada hari ini diambil dari Efesus 4 ayat 1 hingga 16. Tema umat kita pada hari ini ialah kesatuan dan kedewasaan dalam tubuh Kristus. Kita serahkan kepada Pastor Rodiet. Saudara dan saudari yang dikasihi Tuhan, Shalom. Kita bersyukur kepada Tuhan kerana kita dapat beribadah dan mendengar firman Tuhan secara fizikal, bahkan secara talian. Terima kasih pengerusi kerana telah memperkenalkan tema khotbah kita pada hari ini, iaitu kesatuan dan kedewasaan dalam tubuh Kristus. Saudara dan saudari, mari kita bersatu dalam doa. Bapa Tuhan yang berkuasa dan bertata di atas syurga, kami sembah di dalam nama Yesus Kristus. Kembali kami saat ini merindukan firman-Mu yang sentiasa mengiringi langkah dalam kehidupan kami. Oleh kerana itu, biarlah Roh-Mu yang kudus membimbing dan memampukan kami untuk menerima firman-Mu. Amin. Saudara dan saudari, seperti mana yang telah dikongsikan oleh Pastor Gav minggu lepas, di mana sebagai seorang pengikut Yesus, pengikut Kristus, semua perbuatan kita harus berakar dalam kasih, agar iman dan perbuatan kita adalah selaras, serta kita dapat meneguhkan hubungan kita bersama dengan Kristus. Manakala bacaan kita pada hari ini yang diambil dari Efesus bab 4 ayat 1 hingga ke 16 adalah berkaitan dengan kesatuan jemaat dan karunia yang berbeza-beza. Kesatuan jemaat dan karunia yang berbeza-beza. Saudara dan saudari, apabila kita lihat kelima-lima jari di tangan kita, kelima-lima jari yang kita memiliki ini mempunyai nama, bentuk dan kegunaan yang berbeza. Ada yang lebih tinggi daripada jari lain. Di sebaliknya, ada pula yang menjadi lebih rendah. Apabila kita lihat ibu jari ataupun dinamakan jempol, ibu jari ini seringkali digunakan untuk menyanjung dan memberi pujian. Kita selalu berikan good kepada orang dengan menggunakan ibu jari. Dan seterusnya kita melihat jari telunjuk digunakan untuk menunjuk ataupun kita memberi arahan kepada orang. Manakala kita tengok jari tengah sebagai jari yang paling panjang di antara jari kita yang seringkali menjadi sombong. Dan jari manis adalah jari yang terpilih untuk menjadi tempat bagi cincin yang indah, sepertinya cincin kahwin. Dan serta jari kelingking sebagai yang paling kecil dan paling lemah, di mana seringkali digunakan untuk menjadi simbol janji dan ungkapan maaf. Saudara dan saudari, walaupun kelima-lima jari tersebut diciptakan dengan adalah unik dan berbeza di antara satu sama lain, kita boleh lihat jari sendiri. Dia adalah berbeza bentuk, berbeza nama di antara satu sama lain. Tetapi dengan setiap kelebihan dan kekurangan yang mereka miliki, mereka bersatu untuk mencapai tujuan tertentu. Seperti kita memegang barang, kita perlu genggam dengan semua jari, kita menulis, kita membantu anggota tubuh lain. Nah, inilah apabila jari kita bekerjasama ataupun bersatu, kita boleh melakukan kerja harian kita. Namun,
Sebagai anggota tubuh Kristus, semua kita juga terdiri daripada warna kulit yang berbeza, karakter, bangsa, adat dan budaya yang berbeza. Tetapi di tengah perbezaan ini, setiap kita dipanggil untuk saling melengkapi, iaitu dengan tajuk kita hari ini, kesatuan dan kedewasaan dalam tubuh Kristus. Nah, saudara dan saudari, kita dipanggil untuk saling melengkapi di antara satu sama lain. Oleh itu, bagi Paulus, seperti dari permulaan kita lihat di gereja Efesus ni, mereka mempunyai banyak masalah, mereka ada perselisihan faham. Bagi Paulus, dia sangat menitik beratkan dengan perkara ini. Dia sangat mengambil beratkan dengan perkara ini. Oleh itu, bagi dia, tidak cukup untuk kita mengaku sebagai Kristus, sebagai pengikut Yesus sahaja. Malahan, kita juga harus bersedia melakukan apa-apapun untuk mencapai kesatuan. Kerana kesatuan sesama manusia itu adalah rancangan Tuhan terhadap dunia ini dan rancangan Tuhan terhadap kita untuk mencapai kesejahteraan di antara satu sama lain. Nah, di sini kita boleh lihat dengan adanya kesatuan di antara satu sama lain, kita dapat membina keluarganya, iaitu keluarga Tuhan. Seperti ajaran Rasul Paulus dalam suratnya di Efesus, bab 4 ayat 1 hingga ke 6. Mari kita membaca bersama-sama Efesus bab 4 ayat 1 hingga ke 6. Ayat pertama, oleh itu aku yang terpenjara kerana Tuhan, merayu agar kamu sebagai orang yang telah dipanggil, hiduplah berpadanan dengan panggilan itu. Kamu haruslah selalu rendah hati dan lemah lembut, sabar, bertolak ansur satu sama lain dalam kasih, dan berusaha memelihara perpaduan dalam roh dengan ikatan sejahtera. Kamu hendaklah satu tubuh dan satu roh, sebagaimana kamu telah dipanggil dengan satu harapan panggilan itu. Satu Tuhan, satu iman, satu baptisan. Satu Allah iaitu Bapa sekalian yang di atas sekalian, melalui sekalian dan dalam kamu sekalian. Saudara dan saudari, di sini kita lihat Paulus dia mengingatkan kita yang dipanggil menjadi anak-anak Tuhan. Yang dipanggil menjadi anak-anak Tuhan. Kita harus berpadanan dengan panggilan itu sebagai anak-anak Tuhan. Kerana kita adalah dipilih dan dipanggil untuk mengikut Yesus. Kita dipilih untuk mengikut Yesus demi tujuan Kristus, iaitu kita harus mendamaikan dunia dengan kerana Yesus datang untuk membawa kedamaian kepada dunia ini. Yesus datang untuk membawa kedamaian ataupun kesejahteraan ke dunia ini. Maka kita lihat di sinilah kesatuan itu menjadi sangat penting kerana itu adalah punca kita untuk mencapai kedamaian. Ini sebabnya Paulus dia sangat mementingkan, mengambil berat dengan masalah perpecahan yang merasuk jemaat Efesus dengan perbezaan di antara mereka, dengan perbezaan golongan di antara mereka dan perbezaan aliran yang masuk dalam jemaat ini dan akan berpotensi untuk meruntuhkan kesatuan di antara mereka dan membuat mereka saling bertengkar di antara satu sama lain. Oleh demikian, Paulus dia sangat mengambil berat dengan jemaat Efesus. Oleh itu, waktu Rasul Paulus dia dipenjarakan, dia dengar kabar angin tentang jemaat Efesus mereka menghadapi masalah sedemikian. Pada waktu dia dipenjarakan itu, dia kerana Yesus Kristus, dia tulis surat Efesus, dia menasihati agar jemaat Efesus juga dapat hidup berpadanan dengan panggilan tersebut, iaitu anak Tuhan. Dan diminta untuk memiliki sifat-sifat yang menjadi dasar tercapainya kesatuan. Seperti telah kita dengar daripada ayat kedua tadi, ianya rendah hati,
lemah lembut, sabar, bertolak ansur satu sama lain dalam kasih, dan berusaha memelihara perpaduan dalam roh dengan ikatan sejahtera. Nah, di sini dengan ikatan sejahtera, itulah artinya kita harus adalah kesatuan. Kerana dengan ikatan sejahtera kita dapat membawa kedamaian. Sifat yang bertentangan, di sini kita lihat sifat yang bertentangan dengan rendah hati itu adalah tinggi hati ataupun dipanggil sombong ataupun angkuh. Nah, saudara dan saudari, kesatuan tidak mungkin dapat dicapai jika oleh orang sombong. Kerana Allah pernah mengatakan sendiri, dia akan menentang orang yang sombong, tetapi mengasihi orang yang rendah hati. Dengan ternyata Allah sendiri dia akan menentang orang yang sombong, tetapi dia mengasihi orang yang rendah hati. Di sini juga menasihati kita dan mengajar kita bahawa kita haruslah menjadi orang yang rendah hati di hadapan Tuhan dan juga rendah hati di sesama manusia. Saudara dan saudari, selain itu, selain kita lihat sifat rendah hati, sifat yang kedua adalah lemah lembut. Dan lemah lembut dia merupakan salah satu buah Roh Kudus. Dan sikap diam dan tenang sering menjadi respon yang tepat terhadap kata-kata kasar yang dilontarkan oleh orang. Bila dia dilontarkan dengan kasar, ayat kata-kata yang kasar, dia balas dengan lemah lembutnya. Dan ini juga satu sifat yang sebagai pengikut Kristus yang untuk mencapai kesatuan yang kita perlu ada. Dan yang ketiga, sifat ketiga adalah bersabar. Sabar itu adalah sikap untuk dapat menahan emosi dan keinginan serta bertahan dalam situasi sulit dengan tidak mudah mengeluh walau harus menderita. Dan di keadaan mana dia tetap boleh bersabar. Ini juga satu sifat yang perlu untuk mencapai kesatuan di dalam antara sesama manusia. Dan keempat, bertolak ansur satu sama lain dalam kasih. Ini bererti kita harus menoleransi di antara satu sama lain. Kenapa? Kenapa Paulus dia mengatakan, kamu orang harus bertolak ansur satu sama lain dalam kasih. Tapi di atasnya rendah hati, lemah lembut, sabar. Dia terus mengatakan kamu harus rendah hati, lemah lembut dan sabar. Tetapi di sini dia tambah lagi bertolak ansur satu sama lain dalam kasih. Kerana kasih ini sebenarnya adalah satu yang menunjukkan pengorbanan seperti pengorbanan Yesus korban demi mengasihi kita. Apabila kita mengatakan tentang kasih, dia membawa satu erti iaitu pengorbanan. Demikianlah orang-orang yang percaya ini, orang-orang yang percaya Yesus seperti kita harus saling mengasihi dengan kerelaan untuk berkorban. Apabila kita kata kita mengasihi tapi kita belum lagi bersedia untuk berkorban, ini bukan erti ini belum lagi kita dapat mencapai kasih yang sempurna. Tetapi jika kita sudah bersedia untuk berkorban, artinya kita dalam kasih kita tengah mempraktikkan kasih yang sempurna seperti Yesus mengasihi kita, dan kesatuan baru dapat dijamin dan dipelihara dengan baik jika setiap orang di dalamnya dapat hidup saling mengasihi. Jika setiap di kalangan kita dapat hidup saling mengasihi, artinya kita dapat mencapai kesatuan di antara satu sama lain. Dan kita dapat membawa kesejahteraan dan juga kedamaian di dalam antara kita. Selain itu, kita lihat Paulus dia juga mendorong supaya jemaat Efesus mereka dapat berusaha untuk memelihara perpaduan dalam roh dengan ikatan sejahtera. Dan ini kesatuan dalam gereja. Ini berartinya kita harus memelihara perpaduan dalam roh dengan ikatan sejahtera termasuk di dalam gereja. Di sini, Paulus juga menyatakan ada 7 kesatuan, iaitu satu tubuh, satu roh, satu pengharapan, satu Tuhan, satu iman,
satu baptisan, satu Allah dan Bapa dari semua. Saudara dan saudari, semuanya satu. Jika kita semua pegang dengan kesatuan ini, kita mengharapkan dengan kesatuan ini, kita dapat menjadi satu. Seluruh gereja dapat bersatu dan mencapai kesatuan kerana gereja adalah dikuasai oleh hanya satu tubuh, satu roh, satu pengharapan, satu Tuhan, satu iman, satu baptisan, dan satu Allah dan Bapa. Dan gereja hidup di atas firman Allah, iaitu satu Alkitab. Hanya dengan semua jemaah, apabila semua kita percaya dengan 7 kesatuan ini dan menjadikan ini sebagai kepercayaan dalam kehidupan kita, kita boleh bersatu dalam tubuh Kristus tanpa mengira. Walaupun kita ada berbanding di antara sama-sama, kita dapat bersatu dalam tubuh Kristus tanpa mengira maupun berbanding di antara satu sama lain. Serta iman kita dapat diteguhkan dan tidak mudah dipengaruhi dengan ajaran palsu yang lain. Apabila dalam kepercayaan kita mengharapkan semua kita yang percaya, yang dipanggil sebagai anak Tuhan ini, semua dalam pemikiran kita, dalam kepercayaan kita hanya percaya dengan satu tubuh, satu roh, satu pengharapan, satu Tuhan, satu iman, satu baptisan dalam kehidupan, satu Allah dan Bapa. Kita dapat mencapai kesatuan kerana ini adalah kesatuan yang Tuhan telah memberkati kepada kita semua dan mengkurniai kepada kita semua. Kita harus memelihara perpaduan dalam roh dengan kesatuan kerana kita adalah satu tubuh, iaitu tubuh Kristus. Semua kita berbeza, semua kita berlainan, berbeza dari segi bangsa, adat dan sebagainya. Tetapi hanya dalam satu tubuh, iaitu tubuh Kristus, kita dipersatukan. Kerana kita semua percaya kepada Yesus Kristus yang mengkorbankan diri demi dosa kita dan disalibkan demi dosa kita. Ini adalah satu dan hanya inilah kepercayaan dalam kehidupan kita. Dan saudara-saudari, tetapi apabila kita lihat ayat yang seterusnya, dia bermula dengan perkataan tetapi. Kenapa? Tiba-tiba semuanya telah ternyata. Dan di sini Paulus dia menyatakan tetapi. Apa yang ketetapian yang Paulus ingin menasihati kita? Mari kita sama-sama membacakan Efesus bab 4 ayat 7 hingga ke-12. Ayat ke-7. Tetapi masing-masing diberi kasih kurnia sekadar pemberian Kristus. Oleh itu, firman-Nya, apabila dia naik ke tempat tinggi, dia menawan tawanan dan memberi pemberian kepada manusia. Apakah maksud dia naik ke atas? Tentulah artinya bahawa sebelum itu, dia telah turun ke bahagian terbawah di bumi. Dia yang telah turun itu adalah juga dia yang naik jauh ke atas semua lapisan langit untuk memenuhi segala-galanya. Dan dialah yang memberi sesetengah orang menjadi rasul, nabi, penyebar Injil, pembimbing jemaah dan pengajar untuk menyediakan orang yang saleh bagi kerja melayani untuk meneguhkan tubuh Kristus. Nah, saudara dan saudari, walaupun kita adalah satu tubuh, iaitu tubuh Kristus, tetapi di sini ternyatanya kita masing-masing diberi kasih karunia sekadar pemberian Kristus. Artinya, pemberi karunia-karunia adalah Yesus Kristus sendiri dan diberi mengikut rancangannya terhadap kita. Walaupun kita kata tadi, kita adalah satu, kita satu tubuh. Tetapi dalam satu tubuh ini, kita diberi karunia-karunia yang berbeza. Seperti tubuh kita. Kita ada tangan, kita ada mulut, kita ada kaki. Tetapi tangan, mulut, kaki mereka diberi fungsi yang berbeza. Tetapi dalam satu tubuh. Artinya di sini kita diberi karunia-karunia yang berbeza. Tetapi pemberi itu adalah Yesus.
dan kita adalah dalam tubuhnya. Dan hanya dengan dia kita dapat melayani dengan rancangan yang Tuhan Yesus memberi kepada kita. Dan saudara dan saudari, apabila kita lihat ayat ke-8 adalah kutipan dari Mazmur bab 68 ayat ke-19 dengan menyatakan berbunyi sedemikian. Segala puji bagi Tuhan Allah penyelamat kita yang setiap hari memikul beban kita. Nah, di sini Paulus dia sengaja mengutip dan menerapkannya kepada Kristus kerana dia percaya dan telah ternyata kebangkitan Yesus dari mati itu serta kenaikan Kristus ke syurga memang adalah satu kemenangan maupun satu mukjizat. Paulus mengutip ayat dari Perjanjian Lama kerana ramalan ini, ramalan di mana Yesus akan disalibkan, Yesus akan dibangkitkan, ini sudah ternyata dan menunjukkan kekuasaan Kristus di mana dia berkuasa untuk memberi karunia-karunia kepada kita. Dia berkuasa untuk memberi karunia yang berbeza terhadap kita untuk melayaninya, untuk mencapai kedamaian, untuk mencapai kesatuan. Oleh itu saudara dan saudari, selain itu, Paulus dia juga menjelaskan adanya berbagai karunia yang diberikan berdasarkan kehendak Allah dan berfungsi untuk pelayanan dalam jemaah ataupun di antara jemaah. Antaranya ada orang yang menjadi rasul, orang yang menjadi nabi, penyebar Injil, pembimbing jemaah dan juga pengajar. Dan seperti yang kita tahu, rasul adalah orang yang dipilih ataupun diutus dan merupakan saksi bagi kebangkitan Kristus. Manakala Nabi adalah orang yang menerima wahyu dari Allah lalu menyampaikannya. Dan hari ini mungkin kita tidak biasa dengan panggilan Rasul dan Nabi kerana kita hanya lihat ini dalam Alkitab. Dan datang ke zaman sekarang, kita ada penyebar Injil seperti orang yang mengkabarkan Injil termasuk jemaah gereja, pembimbing gereja ataupun gembala Tuhan. Dan pembimbing jemaah ini yang dengan kata yang kita pakai hari ini adalah hamba Tuhan ataupun gembala Tuhan, termasuk pendeta, pastor, misionari dan sebagainya. Dan akhir sekali pengajar adalah orang yang mengajar yang boleh didirikan oleh pemimpin gereja maupun jemaah yang berkemampuan untuk mengajar, yang telah dilatih, yang telah dimuridkan dan sudah bersedia untuk mengajar jemaah yang lain. Ini semuanya karunia yang berbeza, tetapi apabila semua orang ini kita saling bekerjasama, kita saling menanggung, kita saling bersatu, kita saling menanggung beban sendiri ataupun kita saling bekerjasama, kita dapat mencapai, kita dapat mengkabarkan Injil Tuhan dengan lebih luas sekali. Dan saudara-saudari, semua karunia di sini merupakan satu kesatuan. Tidak ada karunia yang lebih tinggi ataupun lebih rendah ataupun lebih kecil ataupun lebih besar. Kristus dia memberi karunia yang berbeza kepada orang tertentu, bukan ditujukan untuk membuat kita bangga. Hari ini saya boleh menyebarkan Injil ataupun menjadi pembimbing jemaah ataupun pengajar. Itu bukan membuatkan kita berbangga dan menyombongkan diri sendiri. Melainkan kita diberi karunia ini adalah untuk saling melengkapi di antara satu sama lain. Kita diberi karunia adalah untuk saling melengkapi di antara satu sama lain. Dan semuanya bermanfaat bagi pertumbuhan dan perkembangan jemaah kerana Tuhan sendiri yang memperlengkapkan umatnya dengan memberikan tugas, dengan memberikan karunia, iaitu memelihara kesatuan jemaah sebagai tubuhnya dan melayani bersama-sama. Seperti dinyatakan dalam Efesus bab 4 ayat 13 hingga ke-16. Mari kita membacakan bersama-sama
Ayat ke-13, dengan itu kita semua mencapai kesatuan dalam iman dan pengetahuan akan anak Allah, agar menjadi dewasa dan memiliki pertumbuhan yang sesuai dengan kadar kesempurnaan Kristus. Maka kita tidaklah lagi berupa kanak-kanak dipukul ombak dan ditiup ke sana kemari oleh setiap angin pengajaran orang, tipu daya manusia dan putar belik muslihat jahat. Ayat ke-15, sebaliknya, kita sentiasa bercakap benar dalam kasih dan bertumbuh dalam segala hal ke arah Dia yang menjadi kepala, iaitu Kristus. Daripadanya, seluruh tubuh yang dihubungkan dan dijalin erat oleh setiap sendi dalam kelengkapannya, manakala setiap bahagian menjalankan peranan masing-masing, bertumbuh untuk meneguhkan dirinya dalam kasih. Perasaan kita, saudara dan saudari, kita di sini dengan nyatanya bercakap benar dalam kasih. Kita meneguhkan dirinya dalam kasih. Semua dalam kasih. Artinya kasih ini adalah salah satu punca untuk mencapai kesatuan. Oleh itu saudara dan saudari, pertumbuhan jemaat dengan karunia yang berbeza, kita harus berfokus ke arah Kristus, kerana Kristus adalah kepala kepada gereja. Kalau anggota jemaat kita memiliki pengenalan yang benar tentang Allah, kita semua memiliki pengenalan yang benar tentang Allah yang kita percayai selama ini, maka mereka akan menjadi dewasa dan memiliki pertumbuhan yang sesuai dengan kadar kesempurnaan Kristus dan tidak mudah disesatkan. Jika kita ada pengenalan Allah yang benar, kita tidak mudah disesatkan. Kita bukan lagi berupa seperti kanak-kanak apabila dipukul ombak dan ditiup ke sana kemari. Apabila ada datangnya pengajaran palsu ataupun pengajaran lain, kita senang dipengaruhi. Dan apabila ada tipu daya manusia dan putar belik muslihat jahat, kita senang dipengaruhi ataupun senang dipengaruhi oleh keadaan seperti dalam percubaan, kesusahan maupun kesuntukan dan juga ajaran palsu. Jika kita dapat menjadi kita ada pengenalan Allah yang benar, kita bertumbuh, kita dewasa dengan berasaskan dengan pengenalan benar Allah ini, kita tidak mudah disesatkan. Kita tidak mudah dipengaruhi. Malahan kita dapat lebih teguh dan bertumbuh lagi ke arah Kristus. Dengan berpegang teguh dengan kebenaran ini, dengan berpegang teguh dengan kepercayaan, dengan berpegang teguh dengan pengenalan kita berkat tentang Allah, kita dapat bertumbuh dan teguh ke arah Kristus. Inilah tujuannya kehadiran gereja di dunia ini, untuk menjadi teladan sebagai kesatuan. Apabila orang lihat gereja, semua jemaat happy, gembira, bersatu hati, bekerja sama. Ini telah menjadi satu teladan untuk mempengaruhi orang yang belum percaya kepada mereka akan lihat, wow, lainnya orang dalam gereja ni, mereka sentiasa saling mengasihi, saling menolong, saling membantu di antara sama lain. Oleh itu saudara dan saudari, kita harus menjadi teladan untuk mencapai kesatuan. Dan apabila gereja yang bersatu juga akan menjadi kesaksian yang sangat berkuasa dan indah di tengah dunia ini. Yang selalu kita lihat, kita dapat menjadi saksi, kita dapat menjadi garang, kita dapat menjadi terang di tengah dunia yang kita lihat yang makin berpecah belah. Apabila semua kita berpegang dengan pengenalan Allah yang benar, kita akan mengurangkan perpecahan, kita akan mengurangkan perselisihan faham, kita akan mengurangkan pertengkaran. Artinya, apabila semua kita bersatu, kita akan menjadi kukuh. Seperti satu batang mancis. Apabila kita pegang satu batang mancis, kita ingin mematahkan batang mancis itu senang. Tetapi jika kita ingin mematahkan satu bekas mancis itu adalah sangat susah. Demikianlah,
Jika kita seorang sahaja berpegang teguh, kita senang dipatahkan, kita senang diruntuhkan. Tetapi apabila kita ada sekumpulan orang yang bersama dengan kita bersatu hati, malah kita tidak senang diruntuhkan oleh orang, tetapi kita boleh menjadi lebih kuat dan bersatu. Demikianlah kepelbagaian kita dalam persekutuan kita. Kita memiliki tugas, karunia serta pelayanan yang berbeza. Ada orang yang menerima karunia untuk mengajar, menginjil, melayani, bermurah hati. Namun semuanya dilakukan seperti ajaran Paulus pada hari ini. Semuanya dilakukan untuk kepentingan dan kemajuan bersama, agar seluruh tubuh yang dihubungkan dan dijalin erat oleh setiap sendi dalam kelengkapannya, dan setiap bahagian menjalankan peranan masing-masing dan didirikan, diteguhkan dalam kasih. Saudara dan saudari, kita dapat bertumbuh dan meneguhkan diri kita dalam kasih kerana hanya bertumbuh dalam Allah. Kerana hanya bertumbuh dalam Allah, kita dapat diteguhkan dalam kasih. Kita baru dapat disatukan dan dilengkapkan di antara semua, supaya kita dapat disempurnakan oleh Kristus dan menjadi makin sempurna dalam kasih Kristus. Kita dapat jadi makin sempurna dalam Kristus. Saudara dan saudari, marilah kita mengenal setiap karunia yang ada pada kita, bersyukur kepada Tuhan, dan yang terpenting adalah menggunakan semua karunia yang kamu dapat ini untuk kemuliaan Tuhan, untuk memuliakan nama Tuhan. Sehingga semua perbezaan ini tidak lagi muncul perpecahan, melainkan boleh bersatu dan saling melengkapi untuk mencapai kesatuan dan kedewasaan dalam tubuh Kristus. Semoga Tuhan memberkati kita semua dan kita dapat lagi makin bersatu dan berdewasa dalam tubuh Kristus. Semoga Tuhan memberkati kita semua. Jemaat Tuhan, sila berdiri semua. Mari kita berdoa dalam doa iman rasuli untuk meneguhkan kepercayaan kita dalam iman. Aku percaya kepada Allah Bapa yang Maha Berkuasa, Khalik langit dan bumi, dan kepada Yesus Kristus, Anaknya yang tunggal, Tuhan kita, yang dikandung daripada Roh Kudus, lahir dari anak darah Maria, yang menderita sengsara di bawah pemerintahan Pontius Pilatus, disalibkan mati, dikuburkan, turun ke dalam kerajaan maut, pada hari yang ketiga bangkit pula daripada antara orang mati, naik ke syurga, duduk di sebelah kanan Allah Bapa yang Maha Berkuasa, dan dari sana yang akan datang untuk menghakimi orang yang hidup dan yang mati. Aku percaya kepada Roh Kudus, gereja yang kudus dan am, persekutuan orang kudus, pengampunan dosa, kebangkitan tubuh, dan hidup yang kekal. Amin. Jemaat Tuhan, sila duduk semua. Mari kita menyanyikan lagu Betapa Hatiku sebagai respon kesyukuran kita kepada Tuhan. Betapa hatiku berterima kasih Yesus, Kau mengasihiku
memilikiku. Hanya ini Tuhan persembahanku, segenap hidupku, jiwa dan ragaku. Sebab tak ku miliki harta kekayaan yang cukup berarti untuk ku persembahkan. Hanya ini Tuhan permohonanku, terimalah Tuhan persembahanku. Pakailah hidupku sebagai alatmu seumur hidupku. Jemaat Tuhan, sila berdiri semua. Mari kita naikkan pujian Tosologi. Jemaat Tuhan tetap berdiri. Mari kita menaikkan pujian dengan menyanyikan lagu pengutusan Doa mengubah segala sesuatu. Saat keadaan sekelilingku ada di luar kemampuanku, ku berdiam diri mencarimu. Doa mengubah segala sesuatu. Saat kenyataan di depanku mengecewakan perasaanku, ku menutup mata memandangmu. Sebab doa mengubah segala sesuatu. Doa orang benar bila didoakan dengan yakin besar kuasanya, dan tiap doa yang lahir dari iman berkuasa menyelamatkan. Seperti mata air di tanganmu, mengalir kemanapun kau mau. Tiada yang mustahil di matamu. Doa mengubah segala sesuatu. Jemaat Tuhan tetap berdiri semua. Mari kita tempuh fase teologi untuk menyampaikan doa berkat dari Tuhan. Mari kita berdoa.
Tuhan yang berkuasa dan bertata di atas syurga, terima kasih Tuhan atas firman-Mu yang telah berfirman kepada kami pada hari ini, mengingatkan kami akan kasih karunia-Mu melalui Rasul Paulus agar semua orang percaya di dunia ini dapat saling mengasihi dan saling mendoakan dan menghayati bahawa semuanya adalah satu di dalam Engkau. Biarlah perbezaan yang kami miliki bukan untuk saling bertentangan dan saling merendahkan, melainkan dapat saling menghargai dan saling melengkapi sehingga kami dapat memelihara kesatuan kami di hadapan-Mu dengan hanya ada satu roh, satu Tuhan, satu baptisan, satu pengharapan. Biarlah Tuhan memberkati seluruh gereja-Mu yang berada di seluruh dunia hingga mereka dapat menjadi garam dan terang bagi setiap orang, bangsa dan negara. Dengarlah doa dan permohonan kami kerana kasih setia-Mu. Di dalam nama Yesus Kristus Tuhan kami berdoa dan mengucapkan syukur. Amin. Doa senyap dan saat teduh. Semoga Tuhan memberkati kita semua.